langsung. Tak warti. Seru. Ada mau beli terasi. Terasi ni teh. Orang. Nasinya teng nak kau nak baju. Mampir. Tun, monggo mbak. Melau tenutanan. Melau tenutanan na.
Ayo wis. Tak mlaku. Oh, bekti nekat. Nekat. Ngedangi durian ah. Ya ketake lho. Oh.
네. Kawar di mana ta iki? Petak petuk ae. Petak petuk ae. Monggo yo Ardi.
Iya. Kan dewan.